Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera guys. Apa khabar semua? Okay, jadi kita akan teruskan dengan the second part of your chapter 20 pagi tadi. Okay, you all dah pun diajar tentang polymers, cuma itu the first part of your chapter 20. So in this lesson guys, kita akan continue dengan the second part. Okay, kalau you guys masih lagi ingat dalam the previous lesson, okay, saya dah stop dekat addition polymerization. Tapi tak habis lagi tau. Saya baru tunjukkan satu contoh saja kan untuk jenis addition polymer. Jadi hari ni kita akan tengok pula dia punya sambungan dia ataupun the next example of addition polymers. Okay, sekejap saya nak shrink myself dulu. Sekejap. Daripada saya macam ni, saya nak kecilkan. Hilang. Okay. Right. Okay, cubalah besar tu sebab saya tahu you all tak nak tengok muka saya sangat kan. You all nak tengok the screen yang lebih utama kan. Okay guys, so inilah dia. Okay, the second part of your chapter 20. Okay, so polymers. Right. Okay, the second example of addition polymers yang saya rasa you all dah sangat familiar. Bila sebut PVC, saya rasa memang ramai akan tahu apa itu PVC kan. Cuma kadang ramai yang tak tahu apa itu PVC. You all kenal PVC itu apa, tapi bertanya apa PVC itu? Tapi kadang ramai yang tak tahu Okay, sebenarnya PVC ni adalah kita katakan abbreviation untuk polyvinyl chloride. Di mana polyvinyl chloride ni guys actually juga adalah satu contoh addition polymers. Dan you guys nak tahu tak macam mana kita dapatkan this polyvinyl chloride? Saya akan tunjukkan tau. Okay, dia macam ni. So, nak hasilkan polyvinyl chloride ni, dia punya monomer dia guys adalah chloroethene. Okay, chloroethene ataupun juga dikenali sebagai vinyl chloride. Okay, itu dia punya common name lah ataupun kalau ikut ni yang belajar ikut IUPAC tu chloroethene. So, apa yang berlaku? So, this chloroethene akan undergoes this addition polymerization di mana kita akan tindak balaskan dengan suatu initiator. So here initiator that we are using adalah peroxide. Okay, so sekarang saya nak tunjukkan ni apa sebenarnya yang berlaku tau. Dia macam ni. Bila saya tunjukkan kat bawah ni dia macam ni tau guys. Katakanlah kita draw dulu. Okay, so let's say ini adalah chloroethene tadi. Okay, chloroethene, right. Okay, katakanlah kita letakkan initiator ni, peroxide ni kan. So apa yang peroxide ni akan buat? Okay, saya letakkan I sajalah untuk mewakili initiator. So I ni bila bertindak balas dengan this ethene, so apa yang berlaku adalah dia akan menyebabkan this pi bond of this alkene ni akan putus tau. Tapi dia punya pemutusan itu adalah secara homolitik. Maksudnya this pi bond macam ni. Ni akan goes here and the other electron here akan goes here. Okay, ini apa berlakulah apabila this initiator bertindak balas dengan this monomer ataupun chloroethene lah in this case. Sebab tu guys dalam addition polymerization ni dia memerlukan initiator ni. Because without this initiator kita katakan polymerization itu takkan berlaku. Sebab apa? Sebab pi bond ni takkan putus dengan sendiri. So yang menyebabkan dia putus adalah this initiator. Dan apa yang berlaku seterusnya guys? Kalau you guys tengok dia akan jadi lebih kurang macam ni lah. Okay, kalau you nampak kat sini, see? Right, saya lukiskan dulu. Okay, nampak tak dekat sini tadi ada satu elektron yang akan pergi pada this carbon kan? So itu actually adalah single electron. Okay, a single electron. So dan kita tahu kan, you all pun dah belajar kan, what do we call a species with one dot like this ataupun with one single electron like this? So ini adalah radical. So maksudnya dalam addition polymerization ini guys, dia akan melibatkan pembentukan radical. Jadi apa yang berlaku seterusnya, this newly formed radical ini, dia akan bertindak balas dengan another monomer of chloroethene ni. Okay, ataupun chloroethene monomer ni guys. Okay, saya lukiskan kat sini. Okay, so since radical dia akan memerlukan satu lagi elektron saja kan untuk jadi stable kan. Jadi apa berlaku? So ini akan pergi satu. So sekali lagi sini akan putus, akan goes here. So ini akan putus, akan pergi sini. So kita akan dapat apa guys? So apa yang kita akan dapat adalah dia akan jadi like this.
Saya rasa you boleh nampak lah dia punya trend ni kan. So you akan dapat dia akan jadi macam ni. Okay. And then here. And sekali lagi, apa yang you nampak? Dia akan, maksudnya, so every time this monomer radical ni bertindak balas dengan another monomer, dia akan produce a new radical. So apa berlaku kalau you tengok dekat sini, makin lama dia start macam tu, dia punya rantai tu dia akan makin panjang, makin panjang, makin panjang, makin panjang, makin panjang. Tapi dia punya pemanjangan itu adalah one sided saja, satu side saja. Nampak tak? So itu dikatakan addition polymerization. Okey, dan ciri-ciri dia apa yang lagi tak untuk addition polymerization ni? Dia punya monomer mesti kena ada double bond. Itu ciri-ciri monomer ataupun kita katakan ciri-ciri addition polymerization. Dia punya monomer mesti ada double bond dan mesti kena letakkan peroxide sebagai initiator. Okey, kalau tak dia tak akan panjanglah rantai tu. Dan saya dah mention dalam the previous lesson. Okey, actually addition polymerization ni kita boleh letak satu target lah di mana you nak supaya reaction tu akan stop ataupun polymerization tu akan berhenti. Kalau tadi kita nak trigger the reaction, kita letak initiator, and then kalau let's say you nak stop the chain reaction daripada continuously berlaku, kita akan tambah apa? Kita akan letakkan perencat atau perencat. Okay, in English we call it as inhibitor. Kita akan tambahkan inhibitor. So bila you masukkan inhibitor dalam reaction, finally kita punya polymer tu akan stop, dia punya polymerization tu akan berhenti. So kita akan dapatlah, let's say katalah you nak berapa, you nak monomer itu diulang let's say berapa kali 100 kali ke 1000 kali ke kan. So kita boleh kita boleh plan benda ni lah. Jadi kalau you nak stop the reaction, kita akan letakkan what do we call as inhibitor tadi. But generally guys, so inilah cara di mana addition polymerization ini berlaku. Okay, so nampak tak kat sini? Jadi kalau you guys tengok dekat sini, okay, saya clear the screen dulu. Alright, jadi inilah dia yang dikatakan. So bila kita buat polymerization untuk chloroethene ni, nanti at the end you akan dapat satu polimer yang dikenali sebagai polychloroethene. Tetapi nama ini tak popular sangat. Dia lebih dikenali sebagai polyvinyl chloride ataupun sangat-sangat popular dikenali sebagai PVC. Okay, dan bila sebut PVC ni, saya rasa you all pun dah tahu lah kan. Okay, biasanya dekat mana? Okay, dekat mana you all akan jumpa PVC ni? Piping lah kan, pipe kan, dekat bilik air, dekat toilet kan, piping lah. Inilah dia, banyak menggunakan pipes yang made up of this PVC polymer. Okay, but actually bukan untuk pipe saja tau. Actually PVC ni banyak dia punya kegunaan dia. Bukan cuma yang kita familiar adalah inilah dalam sistem piping ni kan. Right, jadi guys, inilah dia yang dikatakan the second example of addition polymer. Kita ada PVC. Okay guys, terusnya kalau sebab saya dalam previous lesson tu saya dah tunjukkan sedikit kan. Ni saya masukkan juga dalam this lesson. Kalau you guys nak tahu PVC ni dia punya recycling code dia adalah 03. Nanti balik ni kalau dekat bilik air, dekat you punya hostel ke, ataupun bila you balik rumah nanti bila you dah cuti nanti kan. Okay, cuba tengok pipe dekat bilik air. Kalau pipe PVC tu normally dia akan ada this label guys. Dia ada label 03 PVC ni. Itu actually lah what we call as dia punya recycling code. Tak apa, more on this nanti pada penghujung lesson ni nanti saya akan terangkan sedikit lah tentang apa sebenarnya recycling code ni. Kenapa dia sangat-sangat penting. Okay. Alright, seterusnya guys. The third type of addition polymers adalah, saya rasa ini sangat-sangat dekat dengan you all. Apa? Ni. Yang you all suka sebut apa? Polystyrene kan. Sebenarnya bukan polystyrene. The correct pronunciation is polystyrene. Kan? Polystyrene. Okay, di mana this polystyrene actually datang daripada mana? Dia punya monomernya adalah phenylethene. Okay, phenylethene. Ataupun lebih dikenali sebagai styrene lah. Styrene ni dia punya common name actually, styrene. So apa yang berlaku dalam this reaction guys, samalah macam PVC tadi. Maksudnya bila kita tindak balaskan this monomer dengan satu initiator peroxide, okay, so apa berlaku? So pi bond ni akan putus. So one goes here and one goes here. Nampak? Jadi apa kita akan dapat? Kita akan dapat initially
a structure that looks like this. Okay, kita akan dapat macam ni kan. So katalah ini dia punya initiator dia. So nampak apa berlaku. Lepas tu this radical akan attack another monomer. So makin lama apa berlaku? Makin lama rantai tu makin panjang lah. Makin panjang. Tapi dia punya perpanjangan tu just one sided. Ingat dia sebelah saja. Maksudnya dia goes, katalah kalau ke kiri dia ke kiri saja. Atau kalau ke kanan dia ke kanan saja. Dia macam tu. Okay. So dan apa kita akan dapat? Kita akan dapat suatu polimer yang dikenali sebagai polyphenyl ethene. Okay, kalau sebut polyphenyl ethene ramai biasanya tak tahu. Tapi kalau sebut polystyrene, ni you all familiar lah. Dan sebab apa? Saya kata you all are very familiar sebab polystyrene banyak digunakan sebagai apa? Food container. Sebagai bekas you tapau tu kan. Cuma sekarang ni kita kebanyakan negara, termasuklah Malaysia jugalah, kita tidak mengamalkan sangat penggunaan polystyrene ni sebagai food container. Sebab apa? Sebab kalau you nak tahu sebab polystyrene ni dia punya recycling code dia 6. Kalau jumpa recycling code 6 and then ada PS here. PS bukan PlayStation ni. PS ni adalah polystyrene. Dia singkatan untuk polystyrene. Dan kalau tahu polystyrene ni dia adalah satu polimer yang kita katakan dia tidak bersifat biodegradable. Maksudnya dia susah untuk degrade secara semula jadi. Maksudnya kalau let's say katakanlah kalau you buang this polystyrene cup ke polystyrene container, dia tak akan reput guys. Dia punya jangka hayat tu sangat panjang. Especially lah let's say katalah kalau you buang this polystyrene punya container ke dalam lautan contohnya kan. Katakanlah ada haiwan laut makan. Contohnya macam penyu ataupun ikan-ikan yang besar kan. So apa akan berlaku? Dia akan stuck dalam dia orang punya perut. Dia orang pula. Bukan dia orang. Hidupan laut tu lah. Macam manusia pula kan. Okay. So apa berlaku? Kesan ni sangat-sangat buruk especially pada aquatic life lah. Ataupun hidupan aquatic. Jadi dan juga since dia adalah susah nak biodegrade. Jadi apa berlaku adalah sekiranya kalau kita buang macam tu saja, dia akan jadi pada satu masa nanti pengumpulan sampah-sampah yang tidak terurai jadi sangat banyak. So dia akan menyebabkan impact pada alam sekitar lah. Sebab tu kalau you guys nak tengok polystyrene ni normally sekarang dah jarang sangat digunakan. Cuma kadang-kadang ada jugalah yang terlepas guna juga kan. Tapi sebab you lah kalau kita sebagai pengguna ni, okay, you all kena be smart lah. Okay. Katakanlah let's say you pergi kat kedai-kedai makan ke ataupun mana-mana tempat yang masih lagi menggunakan this polystyrene. Okay, kalau you nak bungkus, you nampak je ada polystyrene, just say no guys. Tak perlulah. Okay, it's better buat apa? You bawa bekas sendiri kan. Bawa bekas sendiri. Okay, and then pergi dekat cafe ke, kat mana-mana ke, kedai makan ke, and then you just tapau dalam you punya bekas tu lah. Instead of you menggunakan this polystyrene. Okay, right. Ni sedikit lah tentang polystyrene. Okay, seterusnya guys. Right, ini. Kenapa saya tunjukkan gambar ini? Jangan salah faham. Bukan telur tu bukan polimer. Okay, bukan addition polymer. Walaupun telur actually adalah kaya dengan protein dan kita tahu protein juga adalah sejenis polymer, tapi itu adalah natural polymer tau. What I'm going to show to you right now bukanlah telur ini. Yang saya nak fokuskan adalah the pan here. Kuali ni. Okay, ataupun lebih dikenali sebagai non-stick pan kan, kuali yang tidak melekat. Maksudnya kalau you goreng tak letak minyak pun, telur tu you boleh flip dia senang je kan. You tak payah kalau kuali yang bukan non-stick ni, you pecahkan telur tak letak minyak, habislah kan, jenuh you nak keluarkan dia, nak tanggalkan dia daripada kuali tu. Tapi kalau kuali yang bersifat non-stick ni, yang tidak melekat ni, you tak guna minyak pun dia tak akan melekat. Maksudnya let's say kalau you pecahkan telur, you buat, kata you nak buat macam ni lah, you nak buat telur mata kerbau ni kan. Okay, so kalau you flip dia, so dia akan telur tu akan flip lah, maksud dia tak melekat. Cuma persoalannya sekarang guys, apa yang menyebabkan telur itu tidak melekat? Ataupun kenapa kuali this pan kita sebut sebagai non-stick pan? Apa sebenarnya? Apa sebenarnya yang menyebabkan dia jadi macam tu? Okay, kalau you guys nak tahu, actually this non-stick frying pan ni dia menggunakan satu polimer juga. Nak tahu tak apa nama polimer tu? Nama polimer ini adalah Teflon. Pernah dengar tak Teflon? Okay, ini antara ciri-ciri Teflon. Okay, yang menyebabkan dia sangat-sangat banyak digunakan dalam especially untuk this non-stick frying pan. Okay, dan yang tahu Teflon ini
dia punya monomer dia adalah tetrafluoroethylene. Ini guys, tetrafluoroethylene. So kalau saya lukis kat atas ni, dia lebih kurang macam ni lah. Tetrafluoroethylene. Maksudnya dia ada 4 fluorine atom. Maksudnya dia punya carbon-carbon double bond ni, okay, bonded to 2 carbon, bonded pada 2 fluorine atoms each. Sini dia bonded dengan 2 fluorine atom. So this carbon also bonded to 2 fluorine atoms. Jadi total ada 4 lah. Sebab tu dapat nama tetrafluoroethylene ataupun tetrafluoroethene. And this is the monomer. So apa yang berlaku adalah bila kita tindak balaskan this monomer dengan suatu peroxide yang bertindak sebagai initiator guys. So apa berlaku? Okay, so this pi bond akan putus. Here akan goes here. Okay, so ini akan buat covalent bond dengan initiator tadi. Okay, so ini dah tak ada. So sini akan jadi radical kan. And apa berlaku? Ini akan bertindak balas dengan another monomer of tetrafluoroethylene ni. So nampak dia jadi makin panjang. Lepas tu lagi. Dan lagi. Okay, dan lagi. Maksudnya selagi mana kita tidak stop dia punya chain reaction itu, so proses addition polymerization tu akan keeps on going. Okay, jadi apakah polimer yang kita akan dapat? Kita akan dapat suatu polimer yang dikenali sebagai polytetrafluoroethylene. Okay, saya ulang balik, polytetrafluoroethylene ataupun lebih dikenali sebagai Teflon. Okay, dan ciri-ciri Teflon, kenapa dia sangat popular yang tadilah. Dia adalah suatu polimer yang kita katakan bersifat non-stick lah. Maksudnya that's why dia banyak digunakan sebagai komponen dalam non-stick frying pan. Okay guys, boleh? Right. Okay, dalam kita cerita pasal Teflon ni, suka saya nak tunjukkan pada you all sesuatu. Okay, you guys familiar tak dengan this brand? Tefal. Mungkinlah, ni bukan nak promote produk, jangan salah faham. Okay, saya nak cerita apa di sebalik Tefal ini. Okay, mungkinlah some of you mungkin dekat rumah, okay, you ada produk-produk Tefal ni lah, ataupun kat rumah you ada frying pan ni, yang Tefal punya frying pan tu kan. Tapi sebenarnya Tefal ni dia bukan menghasilkan frying pan saja, non-stick frying pan, dia banyak sebenarnya, even iron, okay, iron setrika tu, juga di Tefal pun ada juga buat keluar this dia punya produk iron produk tu, okay, setrika. Okay, guys, tahu Tefal ni actually adalah satu company yang berasal daripada French lah, daripada French, dan dia sangat dikenali sebagai satu company yang menghasilkan cookware. Okay, in fact guys, dia adalah the world's largest manufacturer of cookware. Peralatan memasak dia yang paling besar kat dunia ni. Bila kalau kita sebut Tefal ni, normally kalau disebut Tefal, mesti orang akan ingat dengan peralatan memasak lah. Okay. Jadi you guys tahu tak? Perkataan Tefal tu, okay, T-E-F-A-L, actually adalah gabungan two words. The combination of two words. Apa? Tefal tu actually datang daripada Teflon and aluminium. Teflon dan aluminium. Jadi maksud dia apa? Maksudnya produk-produk Tefal ni dia menggunakan this Teflon polymer. So itulah datangnya nama Tefal tu. T-E-F tu kan, Teflon, datang daripada perkataan Teflon yang kita bincang tadi itulah, Teflon. Di mana dia campurkan dengan aluminium. Okey, dan of course, normally bila kita sebut Tefal ni, semua orang mesti akan kaitkan dengan apa? Non-stick cookware. Maksudnya peralatan memasak yang tidak melekat. Dan dia sangat-sangat popular. Why? Because non-stick frying pan ni, maksudnya kita kalau masak, kita tak perlu menggunakan minyak ataupun lemak yang banyak lah. Okey, tak perlu. Kadang-kadang bukan sikit, kadang tak perlu guna pun. So maksudnya dia lebih digemari untuk kesihatan lah. Maksudnya kita boleh kurangkan consumption of fats dan juga oils. Maksudnya bila you memasak tu, selalu bila kita sebut kalau kita nak menggoreng contohnya kan, you nak fry something, biasanya kita akan letak minyak kan. Tetapi kalau you menggunakan this product yang non-stick cookware ni, contohnya macam non-stick frying pan for example, macam ni. Okay, maksudnya you tak perlu letak minyak pun, maksudnya makanan itu tidak akan melekat dekat pan tu. Okay, so itu yang dikatakan satu contoh lah, satu contoh application of Teflon ini yang banyak digunakan dalam this product, produk-produk yang dikeluarkan oleh syarikat Tefal ni lah.
Okey, dan saya dah beritahu tadi, Tefal ni bukan setakat dia keluarkan frying pan, dia juga keluarkan steam irons dan juga steamers. Steamers ni apa? Wap lah, pengewap. Kadang-kadang kalau you perasan kita ada macam dekat kedai-kedai yang jual baju tu kan, kadang dia ada macam satu steam iron tu. Okey, ataupun steamer, dia panggil steamer di mana dia akan letak dekat baju tu supaya baju tak kedut tu kan. So itulah antara Tefal juga mengeluarkan this products actually. Okay guys, itu sedikit lah. Sebab saya lebih suka macam ni kan, supaya bila you belajar, at least kita boleh relate dengan kita punya surrounding kan. Okay, alright, so inilah satu contoh kegunaan Teflon. Okay, right. So guys, kita dah habis kita dah habis untuk addition polymerization. Okay, seterusnya kita pergi pada the next type of polymerization yang kita sebut sebagai condensation polymerization. Kalau before this, kita tengok tentang addition polymerization. Seterusnya adalah condensation polymerization. Okay, so apa itu condensation polymerization? Dan apa membezakan this condensation polymerization dengan addition polymerization? Okay, condensation polymerization is a process that combines the monomers. Nampak tak? Dia sama juga. Dia addition polymerization juga menggabungkan monomer. Tetapi cara penggabungan monomer dia lain. Dia tak sama dengan condensation. Di mana dalam condensation polymerization ini guys, apa yang berlaku adalah for every monomers yang bergabung, dia akan melibatkan elimination of a small molecule. Nampak dalam addition polymerization, bila berlaku proses addition polymerization, ada tak molekul-molekul kecil yang disingkirkan? Tak ada kan? Ada? Tak ada. Tak ada. Memang tak ada. Tapi untuk condensation polymerization, apa yang berlaku adalah for every two monomers yang bergabung guys, dia akan singkirkan smaller molecule. Apa contoh smaller molecule yang being eliminated? Kita ada water, boleh jadi air, boleh jadi methanol, boleh jadi HCl, hydrogen chloride, ataupun in some cases ada juga di mana bila monomers bergabung, dia akan singkirkan ammonia. Nampak? Itu ciri-ciri dia. Nampak perbezaan dengan addition polymerization. Dan this condensation polymerization juga, dia tak memerlukan initiator sama seperti apa dalam addition polymerization. Okay, and what else? Polimer yang dihasilkan daripada this condensation polymerization guys, kita sebut sebagai condensation polymers. Polimer kondensasi ataupun condensation polymers. Dan apa contoh dia yang you akan belajar? Ada dua lah sebenarnya, nanti saya akan tunjukkan sekejap lagi. Okay, dan satu lagi ciri-ciri dia guys, untuk condensation polymerization ni, okay, kalau dalam addition polymerization just now, ataupun dalam previous lesson saya dah terangkan pada you all, okay, dalam addition polymerization, monomer dia mesti kena ada apa? Monomer dia kena ada double bond. Okay, kena ada double bond kan? Ataupun carbon-carbon double bond for example. Tetapi untuk monomer yang nak berlaku this condensation polymerization, so apa dia punya feature dia ataupun apa dia punya ciri-ciri dia? Dia punya untuk this condensation polymerization, monomers involved, monomers yang terlibat mesti mempunyai at least two identical ataupun two different functional groups in the molecule of monomer. Maksud dia apa tahu? Maksudnya monomer yang terlibat dalam condensation polymerization ni, dia mesti kena ada dua functional group, at least dua. Dan dua functional group tu boleh jadi functional group yang sama ataupun functional group yang berbeza. Okay, nampak tak perbezaan dengan addition polymerization? Alright, and then what else yang you kena tahu? Okay, untuk this condensation polymers ni, ada dua jenis tau yang you akan belajar, dan even dalam punya syllabus pun yang you perlu tahu ada dua. Yang pertama kita ada polyamide. Okay, polyamide, daripada amide lah, kan you ada familiar dengan structure amide kan. Ini polyamide. Dan apa contoh polyamide yang you akan belajar? Ada tiga lah sebenarnya. Kita ada nylon 66, kita ada nylon 6, and lastly, you akan belajar tentang Kevlar. Mungkin boleh sebut Kevlar ni ramai yang agak familiar jugalah dengan Kevlar ni kan. Apa nantilah, jadi saya akan explain apa itu Kevlar. Okay, the second type of condensation polymer adalah polyester. Ini pun sama. Normally kalau sebut polyester ni pun kadang ramai yang dah familiar. Sebab apa? Sebab polyester banyak digunakan dalam clothing ni, dalam penghasilan
pakaian kan. Banyak menggunakan this material, polyester. Okay, so apa contoh polyester yang you all akan belajar? Ada dua lah, basically ada dua. Kita ada Dacron dan juga Terylene. Nanti saya akan explain apa itu Dacron, apa itu Terylene and what is the difference between Dacron dengan Terylene. Apa perbezaan dia? Okay guys, so kita start dengan yang pertama dulu. Polyamide ataupun polyamida. Polyamida. Okay, tadi saya dah mention kan, polyamide tadi apa? Dia adalah condensation polymers. So bila dia adalah condensation polymers, apa ciri-ciri monomer dia? Monomer dia mesti kena ada at least two functional groups. And these two functional groups boleh jadi same functional group, boleh jadi different functional groups kan. Okay, jadi dalam case polyamide, so dia punya monomer dia apa tahu? Okay, dia akan ada dua monomer. So the first monomer, dia akan melibatkan carboxylic acid with two carboxyl groups. Ataupun kita sebut sebagai apa? Dicarboxylic acid. Maksud satu monomer tu adalah dicarboxylic acid. Dia ada dua functional group. Dia ada dua carboxyl. Contohnya macam ni lah. Kan, kalau you guys masih ingat lagi kan. For example, kita ada, katakanlah ini contoh. Ini satu contoh. Okay, dioic acid kan. Kita ada dicarboxylic acid. Ini satu monomer. Dan the other monomer adalah amine. Tapi ini bukan amine yang biasa-biasa. Ini adalah amine yang ada two amino groups. Jadi nampak tak ciri-ciri dia? Okay, contohnya macam ni lah. Katalah you ada this amine here. See? Dia ada dua amino dalam satu molekul. Jadi itu ciri-ciri dia guys. Maksudnya untuk condensation polymer ni, dia akan ada dua monomer yang bergabung. Kan? Dua monomer yang bergabung. Dan setiap monomer tu mesti mempunyai dua functional groups. Dalam case untuk polyamide, satu monomer adalah dioic acid. Satu lagi monomer adalah diamine. Dia ada dua amino groups dalam satu structure. Okay, dan what happen actually when these two monomers combine, apa jadi? Ingat lagi tak ciri-ciri condensation polymer? Dia akan eliminate smaller molecule ataupun a small molecule. So dalam case polyamide ini, so when these two monomers combine, you rasa dia akan singkirkan apa? You tengok dekat carboxyl ada OH. Dekat amino ni kan ada H kan. Jadi bila OH dengan H ni, okay, disingkirkan, dia akan combine jadi apa? Maksudnya untuk pembentukan polyamide ni, guys, dia akan eliminate water. Okay, dia akan singkirkan air. And then apa berlaku? These two monomer combine. So these two monomers akan bergabung. Dan bila dia bergabung tu makin panjang. So kita akan dapatlah suatu polyamide. Tak apa, saya tunjukkan contoh. Alright, kita pergi pada the first example of polyamide, nylon 6,6. Saya akan cerita kenapa nama dia nylon 6,6. Okay, right. So sebelum sebut nylon ni, you all pun dah familiar kan dengan perkataan nylon. So bila disebut nylon ni, kita ingat apa? You akan ingat tali lah, ropes kan. Sebab nylon dia banyak digunakan dalam penghasilan ropes, tali. Okay, dan sedikit history lah. Saya nak cerita sikit. You tahu tak mana datang perkataan nylon ini? Siapa tahu? Kenapa nylon kan? Kenapa nylon? N-Y-L-O-N. Okay, kalau you guys nak tahu, perkataan nylon ni actually datang daripada apa tahu? NY ni, guys, NY ni sebenarnya represent New York. Yes. Lon ni, L-O-N ni represent London. Betul ini adalah sejarah bukan made up bukan benda yang direka-reka. Okay, itu datang perkataan nylon ni. Okay, kenapa these two cities guys? Kenapa New York and London? Because these two cities, dua bandar ini adalah bandar yang sangat dikenali sebagai apa? Sebagai kota fashion kan, kota fashion. Maksudnya cities of fashion. Banyak fashion designers dan juga fabrics ataupun banyak yang datang daripada these two cities. Itu datangnya perkataan nylon ini daripada New York, London, combine dapatlah nylon. Itu sedikitlah asal usul perkataan nylon kalau you guys nak tahulah. Okay, kita balik semula pada nylon 6,6 ni. Kita tengok pula kenapa 6,6. Okay, kenapa 6,6? Okay, dia macam ni.
untuk nak menghasilkan this nylon 6,6, so apakah monomers dia guys? Yang pertama kita ada hexane 1,6-diamine. Okay, kenapa nama dia hexane 1,6-diamine? Kalau you tengok dekat rantai karbon dekat sini, ada 6 kan? Ada karbon tu ada 6. Cuma ni dia dah ringkaskan lah. Actually CH26 means ada C, ada 6 kali CH2 dekat sini. Okay, nampak ada 6 kat sini. Dan satu lagi monomer apa? Hexane 1,6-dioic acid. Ni pun sama. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Juga dia ada 6 carbon atom dalam dia punya structure. So ini ada 6. Dekat sini pun ada 6 guys. Itu yang dapat nama nylon 6,6. Itu nylon 6,6. Sebenarnya dia bukan nylon 6,6 saja. Kita juga ada nylon 10,10. Yes, there is nylon 10,10 ada. Kalau nylon 10,10 maksudnya dia punya diamine ada 10 carbon. Dia punya dioic acid pun ada 10 carbon atoms. Itu nylon 10,10. Cuma untuk your syllabus ni you hanya belajar untuk ini je lah. Untuk nylon 6,6. Okay, dan cuba you guys tengok these two monomers. Menepati tak ciri-ciri untuk condensation polymerization apa? Yang pertama, monomers tu mesti ada berapa functional group? 2. Maksudnya setiap monomer kena ada 2 functional groups. Okay, let's check. Tengok hexane 1,6-diamine. Okay, apa yang nampak? Dia ada 2 amino kan? See? 2 amino. And then hexane 1,6-dioic acid, dia ada 2 carboxyl. Dan kita juga dah bincang tadi, untuk condensation polymerization, untuk menghasilkan polyamide, dia punya monomer mesti apa? Mesti dioic acid. Satu lagi adalah diamine. Sebab itulah nylon 6,6 ni adalah satu contoh polyamide. So bila these two monomers bergabung, dia akan buat apa? Dia akan singkirkan smaller molecule. Dia akan singkirkan molekul yang kecil. So dalam kes ini guys, okay, dia akan singkirkan apa? Kita tengok dia akan singkirkan apa. Nampak? Here dia ada H, and then ini ada OH kan? So this H maksudnya for every two monomers ini combine, dia akan eliminate one molecule of water. Ataupun one water molecule. So apa you buat? Lepas ni dah membentuk air. So this NH dengan this C double bond O, kita akan combine. Kita akan cantumkan. So dia akan membentuk apa? Dia akan membentuk this link here guys. Okay, apa yang nampak kat sini? Apa ni? Apakah C double bond O NH? Itu kan adalah amide. Ingat lagi tak amide? Amide kan C double bond O N H kan? Itu adalah amide. Maksudnya dia akan membentuk suatu amide. Nampak tak? So this amide linkage ni, sebab tu dia adalah polyamide. Dia dapat nama polyamide tu guys, sebab dia akan membentuk amide. Okay, dan satu lagi, kalau you guys perasan, you tengok pada pembentukan polimer nylon 6,6 ni, you nampak tak macam mana cara pemanjangan itu berlaku? Okay, cuba kita balik semula pada addition polymerization. Addition polymerization kan, dia akan start dengan initiator. Lepas tu initiator tidak balas dengan monomer, okay, dapat radical. Lepas tu radical tidak balas dengan another monomer, jadi radical lagi. So dia nampak tak dia punya pemanjangan tu macam mana? Kata ini initiator, dia akan pemanjangan tu macam tu. Dia akan goes one sided je. Kan, dia akan goes one sided like that. Kan? Okay, tapi dalam condensation polymerization ni, you nampak tak apa berlaku? You ada dua monomers combine kan, combine. Okay, lepas tu apa berlaku? You guys kena tengok, bila dua monomer combine, sebelah sini pun dia ada NH2 kan, sebelah sini pun dia ada carboxyl. So NH2 yang sebelah sini, dia akan bergabung dengan carboxyl of another hexane 1,6-dioic acid. And carboxyl yang sebelah sini pula, dia akan bergabung dengan another hexane 1,6-diamine. Jadi you nampak tak apa berlaku? Dia macam ni, dua monomer bergabung. Lepas tu pemanjangan tu macam mana? Dia punya pemanjangan ni guys, dia akan go both side. Macam tu. Macam tu. Nampak tak? Macam tangga. Sebab tu macam step lah. Macam-macam tangga kan. Dia punya pemanjangan. See dia punya, notice the difference? Addition polymerization, pemanjangan adalah goes one sided saja. Macam tu saja. Dia pergi macam tu je. Tapi kalau condensation, polymerization, boleh nampak tak dekat punya screen? Okay, dia macam tu tau. Macam tu, macam tu, macam tu. Nampak? Dia pemanjangan itu goes both ways. Dia pemanjangan itu berlaku dalam kedua-dua arah. Itu beza antara condensation polymerization dengan addition polymerization. Jadi kalau kita tengok kat sini, okey, inilah dia polimer dia guys, yang dikenali sebagai nylon 6,6.
Okay, so clear everyone? Okay, so kalau masih tak apa jelas lagi, nanti you boleh tengok balik lah dalam you punya lecture notes pun ada. Okay, menceritakan tentang this nylon 66 Okay, seterusnya apa yang saya nak highlightkan juga kat sini, jangan lupa every time kalau kita nak tunjukkan pembentukan polimer ni guys, kadang-kadang ramai student lupa benda ni. Ni, this N ni you kena tunjukkan. So kenapa kena tunjukkan N? Sebab we are dealing with polymers tau. Polymer. So, bila polymer ni, dia punya bilangan monomer tu sangat-sangat banyak kan. Kita pun tak tahu berapa. Sebab tu kita kena letak N untuk menunjukkan dia adalah sangat-sangat banyak yang terlibat dalam penghasilan this polymer. Okay. Right. Seterusnya saya nak tunjukkan beberapa contoh penggunaan nylon 66. Okay, sebenarnya dia banyak. Saya just tunjukkan a few sajalah. A few examples of the uses of this nylon 66. Okay, you nak tahu tak? Nylon 66 ni, dia juga digunakan sebagai airbags. Penghasilan airbags ni dalam kenderaan. Okay, selain daripada tu, nylon 66 juga banyak digunakan sebagai tires, especially tire-tire yang kecil lah, macam bicycle, okay, basikal ataupun motorcycle. Itu banyak menggunakan roda ataupun dia punya tayar tu, bukan rim tu tau. Dia punya tires. Dia punya tayar lah. Okay, itu adalah nylon tires nylon tires. Okay, and then kita juga, ni you all dah familiar lah. Benda nylon 66 ni banyak digunakan dalam penghasilan tali, ropes. Kenapa dia digemari dalam penghasilan tali ni ataupun ropes ni? Sebab dia punya durability tu, dia tahan lasak. Dia punya tensile strength juga sangat kuat. Sebab tu dia banyak digunakan dalam penghasilan tali. Okay, dan ini juga ramai yang tak tahu ni, nylon 66 juga guys banyak digunakan dalam penghasilan parachute, payung terjun. Pun diperbuat daripada this nylon 66. Okay, ini beberapa contoh lah. Actually banyak lagi sebenarnya. Saya just tunjukkan a few examples saja. Okay, the next type of nylon adalah nylon 6. Nylon 6. Okay, cuma bezanya nylon 6 dengan nylon 66 ni, nylon 6 dia punya monomer satu saja. Tapi walaupun monomer dia satu guys, tetapi monomer dia menepati ciri-ciri condensation polymerization. Sebab apa? Sebab walaupun dia ada satu saja monomer, tetapi monomer dia mempunyai two different functional groups. Nampak berbeza dengan nylon 66. Nylon 66 dia ada dua monomers. Okey, satu monomer dioic acid, satu lagi monomer adalah diamine. Tapi untuk nylon 6 dia ada satu saja monomer, tapi yang menariknya this monomer dia ada dua functional groups dan dua-dua functional groups itu adalah functional groups yang berbeza. Dia ada carboxyl on one hand and dia ada satu amino on the other side. Okey, nampak itu nylon 6 punya monomer. Dan apa nama this compound? Namanya adalah 6-amino hexanoic acid. Dan kalau kita tengok kat sini, bilangan carbon atom C5-6 kan, ada 6. Sebab tu dapat nama nylon 6 ni. Itu dia disebut nylon 6 sebab dia punya monomer masih lagi ada 6 carbon atoms. Cuma monomer ni satu saja. Yang tadi 6-6 dia ada dua monomer dan kedua-dua monomer itu ada 6 carbon atoms. Okey, so apa berlaku? Right, so kita tahu sekarang ni dekat bahagian amino ni, bila berlaku condensation polymerization, dia akan singkirkan apa? Dia akan singkirkan H kan? And then dekat carboxyl dia akan singkirkan apa? Dia akan singkirkan OH. Jadi OH dengan H sama juga. Dia akan singkirkan water molecule. And then apa berlaku? Dia macam ni lah kerja. Kalau saya cuba lukis ke atas ni. Okay, tak? Okay, hopefully you guys boleh nampak lah. So, sekejap, saya padam dulu. Okay, dia macam ni tau guys. Okay, katakanlah ini kan. This is, okay, ini tadi. Then on the other side here, kita ada NH2. Okay, dia macam ni tau. Asalnya dia start dengan this monomer. So, bila berlaku reaction, so sebelah sini, dia akan bergabung dengan apa? Dia akan bergabung dengan another monomer like this. CH2, 5, C double bond O. And then sebelah sini pun, ini H ni, dia akan bergabung dengan another, okay, 6-amino hexanoic acid. So kita akan dapat macam ni, nampak? So sebelah sini nanti, ini pun dia akan bergabung lagi lah. Sini pun dia akan bergabung lagi. Tapi kalau kita tengok dekat sini, apa dia punya repeating unit dia? Repeating unit ni guys adalah ini. This is the structure
okey, yang akan diulang-ulang-ulang dalam the structure of nylon 6. Tapi kalau kita nak ambil portion of polymer, that's why kita just lukiskan ini sajalah. Dan jangan lupa letak N. Maksudnya this is the structure yang akan repeated over and over dalam this nylon 6. Tapi kalau you guys tengok juga, dan dia punya cara pemanjangan rantai polymer ni kan sama macam nylon 6 saja. Nampak? Dia akan goes both ways. Okay, dia akan gunakan dia akan pergi pada both ways, dua arah. Maksudnya dia akan macam tu kan. Dia akan panjang macam tu. Cuma bezanya hanyalah untuk nylon 6 ni dia adalah ingat lagi tak, homopolymer lah. Dia homopolymer. Sebab apa? Dia punya monomer dia satu. Tapi kalau nylon 66 itu adalah copolymer. Sebab dia ada dua monomers yang terlibat. Kan, dua monomers yang berbeza. Okey, dan seperti mana nylon 66 guys, nylon 6 juga banyak digunakan sebagai ropes lah, sebagai penghasil dalam penghasilan tali. Okey, itu sedikit tentang nylon 6. Alright, seterusnya adalah dispolymers. Nampak cantik kan dia punya structure dia kan? Siapa tahu apakah polymer ini? Apa dia? Yang ketiga tu lah apa? Inilah dia Kevlar guys. Okay, so this is Kevlar, the structure of Kevlar. Okay, nak tahu Kevlar ni macam mana dia punya rupa dia punya physical appearance dia. Okay, so inilah bentuk Kevlar. Dia macam fiberglass macam tu dia punya structure tu. Okay, so ini adalah Kevlar. Dan Kevlar ni kalau you nak tahu dia sangat popular dekat mana? Siapa tahu? Dia adalah sangat-sangat popular digunakan dalam penghasilan bulletproof vest. Jaket kalis peluru. Okay, kenapa? Kenapa dia gunakan Kevlar ni? Okay, kalau nak tahu dulu-dulu bulletproof vest ni dia gunakan apa tahu? Dia akan letakkan kepingan-kepingan besi ataupun solid metal yang keras-keras tu. Cuma masalahnya bila bulletproof vest diperbuat daripada solid steel tu, apa jadi? Betul dia boleh menghalang peluru tu kan, tetapi masalahnya lah benda tu berat. That's why Kevlar sangat popular. Sebab apa? Dia adalah sangat tahan masak, okey, tetapi dalam masa yang sama dia adalah lightweight. Dia sangat ringan. Sebab tu Kevlar banyak sekarang ni digunakan sebagai dalam penghasilan bulletproof vest. Dan bukan setakat bulletproof vest saja guys. Okey, kalau you nak tahu combat punya helmet ni, okey, topi keledar askar tu juga diperbuat daripada Kevlar. Okey, maksudnya dia bersifat bulletproof juga. Dia boleh menghentikan impact yang kuat. That's why dia juga banyak digunakan dalam topi keledar untuk askar-askar ni. Okey, takkan nak letak besi kan dekat helmet, akan berat nanti kan. Sebab tu digantikan dengan Kevlar, dia punya material. Okey, dan satu lagi yang menarik, yang tak tahulah sama ada you all tahu ataupun tidak. Guys, bukan setakat dekat helmet askar saja tau. Helmet untuk F1 driver juga. Yes, pemandu-pemandu F1 Formula 1 punya racing, kereta lumba F1 tu juga dia punya driver dia punya helmet juga diperbuat daripada Kevlar. Sebab apa? Sebab Kevlar ni sifat dia tahan lasak dan ringan. Jadi maksudnya bila berlaku let's say lah, kata berlaku kemalangan ke kan, jadi dia akan melindungi kepala driver tu lah, F1 driver. Sebab kita tahu kalau F1 ni kalau accident, dia bukan accident slow-slow ni, tak ada kan, dia punya impact dia sangat kuat kan. Jadi untuk nak protect kepala F1 driver tu, bukan most lah, memang sekarang ni semua helmet yang dipakai oleh F1 driver adalah diperbuat daripada Kevlar. Tapi kalau helmet motosikal biasa tu, itu bukan lah, itu tak ada Kevlar tu, itu just dalam tu ada polystyrene je kan, yang diletak dengan sponge ataupun cushionnya dalam tu. Sebab boleh kalau you nak tempah khas custom made punya Kevlar, tapi memang sangat mahal lah. Yes, saya cakap memang sangat-sangat mahal kalau you nak betul-betul nak gunakan helmet yang Kevlar punya helmet ni. Okay guys, so inilah sedikit contoh Kevlar. So macam mana rupa Kevlar tu? Dan macam mana Kevlar ni dihasilkan? So kita nak tengok seterusnya. Okay, so kalau nak tahu, Kevlar ni dia adalah satu polimer ataupun satu condensation polymer yang dihasilkan daripada two monomers. So apa dia punya monomer? Inilah dia. Kita ada 1,4-diaminobenzene. Okay, dan kita ada terephthalic acid. Okay, so these are the two monomers yang membentuk Kevlar guys.
Okay, 1,4-diaminobenzene dan terephthalic acid. Okay, cuma beza dia dengan nylon 6,6 dan nylon 6 tadi. Okay, nylon 6,6 dan juga nylon 6, bila dia punya monomers itu bergabung, dia singkirkan apa? Dia singkirkan water kan, dia singkirkan H2O. Tetapi for the case of Kevlar ni, bila 1,4-diaminobenzene dan terephthalic acid, these two monomers combine, this time around dia tak singkirkan air, dia akan singkirkan HCl, dia akan singkirkan hydrogen chloride. Nampak tak perbezaan dia? Jadi bila these two combine, so inilah kita akan dapat satu polimer. Dia masih lagi polyamide. Kenapa polyamide? Sebab kita tengok dia masih lagi ada this amide linkage kat sini. Nampak? Here, C double bond O and H ni. Okay, so that's why dia masih lagi adalah satu contoh polyamide. Jadi dia akan singkirkan HCl, and inilah dia guys. Okay, polimer yang dikenali sebagai Kevlar. Okay. Alright, seterusnya kita pergi pada the second type of condensation polymer yang dikenali sebagai polyester ataupun polyester. Okay, polyester ni pula dia macam mana tahu dia terbentuk tahu? Dia pun kali ni monomers yang membentuk polyester ni dia mesti ada apa? Yang pertama dia mesti ada dioic acid ataupun dia ada dicarboxylic acid, dia ada dua carboxyl groups. Okay, and then the other monomer adalah alkohol, tetapi this alkohol ada dua OH group. Maksudnya satu monomer adalah dioic acid, satu lagi monomer adalah diol. Itu polyester. Okay, kenapa kena macam ni? Sebab kita nak hasilkan polyester. Polyester ni kan datang daripada perkataan ester lah, ester. Ingat lagi tak, kan you belajar dalam topik carboxylic acid, what happen to carboxylic acid bila bertindak balas dengan alkohol? Dia akan hasilkan ester. Kan dia akan hasilkan ester. Tapi itu kalau dua sahaja yang bergabung. Tapi let's say kalau monomer tu ada dua karboksil, alkohol tu pula ada diol, maksudnya kedua-dua belah tu akan menghasilkan ester kan. Sebab tu kita akan dapat polyester. Okay, contohnya macam ni. Okay, right. So this repeating unit functional group in this polymer chain are ester lah. Sebab tu dia dikenali sebagai polyester. Okey, kalau tadi polyamide, sebab yang membentuk linkage tu adalah amide linkage tu yang akan diulang-ulang kan. Tu polyamide. Ini polyester maksudnya akan membentuk ester. Okey. Dan guys, polyester yang paling popular, okey, yang memang kita katakan sangat abundant lah, yang memang kita boleh selalu sangat jumpa adalah ini guys. Polyethylene terephthalate. Ataupun lebih dikenali sebagai PET. PET bukan haiwan peliharaan tu, PET. PET ni stands for polyethylene terephthalate. Dan ini dia punya recycling code dia guys. 01 PET. So kalau jumpa botol yang ada this label PET ni, maksudnya botol itu diperbuat daripada polyethylene terephthalate. Okey, dan dia ada dua yang sangat popular. Yang pertama adalah Dacron and second adalah Terilene. Nanti saya akan explain apa beza antara Dacron dengan Terilene. Tapi you kena faham, both of these actually adalah PET. Dua-dua adalah PET sebenarnya. Dua-dua ni adalah polyethylene terephthalate. Yang membezakan adalah cara penghasilan dia. Cara nak hasilkan Dacron lain, cara nak hasilkan Terilene lain. Dia ada dua cara yang berbeza. Tapi dia punya end product adalah sama. Kita akan dapat PET ni, polyethylene terephthalate. Okey. Dan guys, sikit lagi berkenaan dengan this polyester ni. Okey, so biasanya kita akan gunakan apa tau? Kita akan gunakan ethylene glycol. Okey, ethylene glycol yang maksudnya kita akan tindak balaskan dengan sama ada methyl ester ataupun kita akan gunakan terephthalic acid. Tak apa, more on this sekejap lagi saya akan tunjukkan pada you all lah macam mana nak hasilkan Dacron, macam mana nak hasilkan Terilene. Okey, and then inilah yang kita katakan condensation polymerization tu. Di mana polyester pun guys, dia masih lagi dikenali sebagai condensation polymerization. Sebab apa? Sebab dalam this reaction dia akan singkirkan methanol. Okay, methanol is eliminated. Maksudnya for every new ester yang terbentuk ataupun for every two monomers yang membentuk polyester ni bergabung, so dia akan singkirkan methanol. Nampak tak? Kalau kita ulang balik kalau polyamide tadi untuk nylon 6 dan nylon 6,6 dia akan singkirkan apa? Dia akan singkirkan air. Untuk Kevlar
Dia singkirkan apa? Dia singkirkan HCl, hydrogen chloride. Tapi dalam polyester, dia akan singkirkan methanol, guys. Dia akan singkirkan methanol. Okay. Right. Dan sedikit lagi, ni saya saja tambah sebagai you punya general knowledge lah. Okay, kalau guys nak tahu polyethylene terephthalate ni juga kadang-kadang ditulis macam ni. Poly dalam kurungan, okay, ethylene terephthalate. Dan dia punya abbreviation dia, singkatan dia inilah. Yang paling common PET lah, PET PET. Tapi kadang-kadang you akan jumpa juga dia akan buat PETE like this, PET. Ataupun PETP, ataupun PET-P. Kalau jumpa this coding ni, ini semua merujuk kepada benda yang sama. Merujuk kepada polyethylene terephthalate. Okay. Alright, seterusnya. Biasanya PET ni, kalau you pernah dengar tak istilah PET bottle? PET bottle kan? Jadi kalau sebut PET bottle tu maksudnya botol yang diperbuat daripada PET lah, daripada this polyethylene terephthalate. Dan itulah antara kegunaan yang paling common guys ni untuk PET ni. Okay, dia digunakan banyak digunakan sebagai container. Container untuk apa? Container untuk makanan dan juga container untuk minuman ataupun untuk cecair lah. Okay, dan PET ni juga ada juga digunakan sebagai fibers lah dalam penghasilan pakaian, dalam clothing juga digunakan kat situ. Okay, ni saya nak cerita sikit. Ingat tak tadi saya mentionkan tentang Dacron dan Terylene kan? So, apa beza sebenarnya Dacron dengan Terylene ni? Okay, kalau guys nak tahu, Dacron dan juga Terylene ni, dia adalah brand names. Okay, brand names. Maksudnya jenama lah, jenama. Okay, dia macam ni. Dekat UK, okay, UK, this PET ni, dia dikenali sebagai Terylene. UK dikenali sebagai Terylene. Tapi bila you pergi dekat Russia, dekat Rusia dan juga negara-negara Soviet, okay, ataupun inilah negara-negara sebelah sana lah, Russia sana, dia dikenali sebagai Lavsan. Lavsan. Tapi dia benda yang sama guys. Dia adalah polyethylene terephthalate. Cuma dia punya brand saja, branding saja. Okay, so dekat Russia. Tetapi in US dia dikenali sebagai Dacron. Jadi Dacron tu actually adalah US punya brand lah. Tapi kalau Terylene itu UK punya brand. Tapi mewakili benda yang sama. Okay, polyethylene terephthalate. Dan satu lagi apa yang membezakan antara Terylene, Lavsan dan Dacron ni adalah cara penghasilan dia. Tapi end product sama. Still kita akan dapat polyethylene terephthalate. Okay. Right, nah inilah dia antara kegunaan PET ni lah. Okay, banyak digunakan sebagai drinking bottles botol air minuman tu Alright, seterusnya. Okay guys, ni saya tunjukkan sikit. Okay, apa ni? Botol air mineral kan? Semua dah familiar lah tentang botol air mineral ni. Okay, kalau siapa yang dekat you all sekarang ni ada memegang this botol air mineral ni, okay, cuba angkat botol itu dan tengok dekat bawah. Tengok dekat bawah dia. Ada nampak apa-apa tak? Dalam kes botol air mineral atas meja saya ni, okay, kalau tengok, angkat dan tengok kat bawah, dia ada satu simbol kat situ. There. Kalau you tengok closely, ni kena mata, kena tajam. Sebab kadang kita tak pernah nampak. Ini, kalau you tengok, dia tunjuk apa kat situ? Dia tunjukkan ini guys. 01 PET. Apa sebenarnya 01 PET ni? 01 tu itulah recycling code tadilah yang saya dah tunjukkan banyak kali kan dalam untuk polimer-polimer yang dah lepas sebelum ni. Dan ada PET dekat bawah tu kan. Jadi maksud dia apa? Maksudnya this drinking bottle ataupun botol air mineral ni diperbuat daripada polyethylene terephthalate. Sebab tu ada perkataan PET dekat bawah tu. Okay, jadi lepas ni boleh tengok lah. Setiap kali lepas ni minum, okay, cuba tengok. Dia bukan dekat botol air mineral saja. Kebanyakan botol-botol air minuman pun ada. Cuma tak semualah tak semua yang menggunakan PET ni. Ada some yang made up of PC. Kalau PC tu apa? Itu polycarbonate. Polycarbonate adalah, tapi kalau biasa kalau botol-botol air mineral dia diperbuat daripada PET. Nanti saya akan cerita kenapa botol air mineral kebanyakannya dibuat daripada PET. After this lah, penghujung lesson ni nanti saya akan ceritakan Okey, seterusnya guys, kita tengok macam mana nak hasilkan Dacron. Okey, so untuk nak hasilkan Dacron, so apakah monomer dia? Kita ada dimethyl terephthalate, kita tindak balaskan dengan 1,2-ethane diol ataupun lebih dikenali sebagai ethylene glycol. Ini beza dia lah. Okey. Kalau kita compare dengan polyamide tadi kan. Okey, dan satu lagi apa you nampak? Bila these two monomers combine, sebab ini kan proses esterification kan.
Okay, proses penghasilan ester. So apa berlaku? Okay, so dekat dimethyl terephthalate ni, right? So ini dia akan putus dekat sini. And then ini dekat diol ni dia akan ambil H. Jadi CH3O dengan H itu yang dia akan hasilkan methanol kat sini guys. And apa kita akan buat? You gabungkan dua ni. Okay, dan sebelah sini juga nanti ini dia akan bergabung dengan apa? Dia akan bergabung dengan another monomer, monomer of ethanediol. And sebelah sini pula dia akan bergabung dengan another monomer of dimethyl terephthalate. Jadi apa kita akan dapat guys? Kita akan dapat polyethylene terephthalate. Cuma kalau kita gunakan cara ataupun kaedah macam ini, this polyethylene terephthalate dikenali sebagai dacron. Ini dacron. Ini cara nak hasilkan dacron. Okay. Dan dacron ni guys, dia banyak digunakan kat mana tau? Dia banyak digunakan dalam penghasilan layar, sailcloth. Kapal layar punya layar tu. Dia banyak menggunakan dacron. Okay, so ini dacron. Apa beza dengan terylene? Terylene nampak. Okay, kita still akan dapat. Okay, still kita akan dapat polyester. Tetapi apa membezakan adalah monomers yang digunakan guys. Tengok dalam penghasilan terylene ni. Okay, apa lagi yang beza? Yang membezakan dia adalah okay, ni ada sedikit kesilapan kat sini. Ini bukan C double bond OH ni, dia ada typo kat sini, tak ada O kat sini. Sekejap saya betulkan. Okay, kesilapan kat situ sila betulkan dekat you punya notes. Okay, just C double bond OH. Ni kan dicarboxylic acid kan. Nampak monomer yang digunakan adalah berbeza. Kita menggunakan benzene 1,4-dicarboxylic acid, but kita punya alkohol kita masih lagi menggunakan ethane 1,2-diol. Cuma bezanya dekat sini saja. Kalau tadi kita gunakan terephthalic acid, tapi untuk penghasilan terylene we are using benzene 1,4-dicarboxylic acid. So apa yang akan berlaku guys? Okay, di mana kali ini bukan dia tak singkirkan methanol ini OH, carboxylic acid akan putus dekat OH. Dan alkohol ni akan putus dekat H. So this H dengan OH akan combine to form water. And then kita cantumkanlah these two structures. Jadi you akan dapat inilah dia. Okay. Ini sebenarnya masih lagi polyethylene terephthalate. Cuma namanya adalah terylene. Maksudnya dia masih lagi adalah polyester. Okay. Cuma this polyester dikenali sebagai terylene guys. Okay. Terylene. Kalau yang tadi itu dacron. Nampak tak perbezaan dia? In terms of cara penghasilan ataupun monomers yang digunakan untuk menghasilkan dacron dan menghasilkan terylene ini adalah berbeza. Okay, right. Dan sebagai contoh, terylene ni pula dia banyak digunakan dalam penghasilan fiber optics. Yes, dalam atau fiber optics. Sekarang ni banyak kan kabel-kabel yang fiber optics punya kabel ni kan. Jadi dia terylene banyak digunakan dekat situ. Okay. And then sebagai penutup untuk lesson kita hari ini, seperti yang saya dah mention awal-awal tadi, guys, so inilah dia. Kalau you perasan sepanjang perbincangan kita dalam topik polimer ni, saya banyak kali tunjukkan discoding. Kan, ada yang nombor 1, nombor 2, nombor 3 kan. Apa sebenarnya benda tu? Itu actually adalah what we call as plastic recycling chart. Apa kegunaan plastic recycling chart ni? Jadi macam ni guys. You kena ingat, plastik ni bukan semua plastik boleh dikita semula. Kadang kita ni salah faham. Kita kata asalnya benda tu plastik, semua boleh recycle. No, not all. Dia bukan semua plastik are recyclable. Okay, kalau nak tahu kategori plastik yang boleh dikita semula apa tahu? Yang pertama PET. PET, contohnya macam botol air mineral tu kan. Itu boleh dikita semula. Sebab tu jangan buang berkata-kata sebab dia boleh dikita semula. Lagi apa lagi? HDPE, polyethylene. High density polyethylene juga boleh dikita semula. LDPE. Apa beza LDPE dengan HDPE? Just dia punya density lah. Kalau HD dia high density. Kalau LD itu lower density. Okay, and then what else? Okay, polypropylene. Cuma ni you tak belajar lah. Tapi polypropylene dia juga boleh dikita semula. So how about the rest? PVC. Guys, PVC tak boleh dikita semula. Yes. Sebab tu PVC ni kalau contohnya you kadang-kadang kita kan kalau dekat rumah kadang-kadang kan kita nak ada barang-barang banyak sangat kat rumah kita nak hantar kat kita semula. Kadang kalau you hantar yang PVC ni kadang dia tak terima tau. Sebab tak ada harga. Sebab dia tak boleh dikita semula. Apa lagi contoh lain? Polystyrene. Yes, polystyrene pun guys tak boleh dikita semula.
Jadi that's why kita kena kurangkan penggunaan polystyrene ni. Even kalau you pergi ke tempat recycle, kalau you hantar kotak-kotak polystyrene ni, dia tak ambil pun, dia tak terima, tak ada harga sebab dia tak boleh dikita semula. Tapi kalau macam botol, PET botol, HDPE punya plastik, itu ada value sebab dia boleh dikita semula jadi benda lain. Dia boleh remolded jadi benda lain. Okey? Dan juga inilah polycarbonate for example. PC, polycarbonate. Polycarbonate ni dia banyak dekat botol air tau. Botol air apa? Botol air bukan botol air yang ni, botol air yang memang drinking bottle tu. Okey, contohnya macam ni, kan? Ni saya punya botol air ni sebab kalau kita tengok dekat bawah ni. Sekejap ada tak ada? Yes, guys. Okey, dekat sini ada dia tulis P. Dan saya punya ni dia tulis PP. Ini PP, ini polypropylene. Jadi kalau polypropylene boleh recycle. Tapi kalau PC, PVC, PS itu tak boleh recycle. Maksudnya you tak boleh simply just main buang saja. Ataupun you tak boleh hantar dia untuk kita semula, memang tak boleh. Okay, jadi kurangkanlah penggunaan plastik yang bersifat tidak boleh dikita semula ini, guys. Okay, so itulah serba sedikit tentang recycling code lah. Jadi lepas ni saya harap every time selepas you dah minum air dalam botol yang tertentu kan, so boleh tengoklah kod dekat bawah tu. Tengok apa coding dia. Jadi jangan simply just main buang je dalam tong sampah. Mana boleh kita semula, kita semula. Sebab apa? Ini sebab untuk alam sekitar lah, kan? Untuk penjagaan alam sekitar. Mungkin bukan untuk kita sekarang, tetapi untuk your future generation, guys. Okay? Jadi sebagai pengakhiran, so inilah dia sedikit summary ni pun saya boleh baca lah. Okay, ringkasan untuk kegunaan all the synthetic polymers. Okay, ini semua saya ambil daripada punya nota yang punya ni. Jadi you boleh tengok balik lah daripada polyethylene, PE, PVC, PS, nylon 6, nylon 66, Kevlar, okay, Teflon, Dacron, Terilene. So itu semua dia punya kegunaan ni. Dan kita pun dah bincang juga sedikit tadi. Okay, jadi itu sajalah untuk lesson kita pada hari ini, guys. Okay, so kita dah habis untuk topik polymer. Sekejap. Okay, so kita dah habis untuk topik polymer. Jadi lepas ini kita akan sambung dengan the last 3 chapters. Tapi this last 3 chapters adalah chapter daripada topik physical chemistry. Kita dah balik semula mengira-ngira ni lah. Kan dah lama tak mengira ni kan, sebab you all dah organik kan, mana ada kira-kira sangat kan. So sekarang ni kita akan balik semula pada benda-benda yang melibatkan calculation. So ramai yang tak sabar nak tunggu ni kan, tak sabar nak mengira-ngira. Okay, so itu sajalah untuk lesson kita pada hari ini. Dan I wish you guys all the best, okay, untuk UPS 2 you all malam ini. Okay, so jawab betul-betul jangan rushing-rushing, jawab dengan tenang, jawab dengan betul-betul. Okay, so I wish you guys supaya dapat result yang baik lah untuk your second UPS. Okay guys, itu saja untuk lesson kita hari ini. Kita akan jumpa lagi dalam next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. See ya.